تنفعه لنرجمنكم وليمسنكم عذاب أليم. تمام وطلع وذكر الرسولانية كان تعيشون نساء وضوء تدف السلام عليكم بھائی. الحمد للہ بھائی. يا حسرة على العباد ما يأتيهم من رسول إلا كانوا به يستهزئون. ألم يروا كم أهلكنا قبلهم لأنهم إليهم لا يرجعون. ما جميع لدينا محضرون وآية له الأرض الميتة أحييناها وأخرجنا منها حبا مثله يأكلون وجعلنا فيها جنات من نخيل وأعناب وفجرنا فيها من العيون ليأكلوا من ثمره وما عملته أيديهم أفلا يشكرون. سبحان الذي مستقر لها ذلك تقدير العزيز العليم. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم. للشمس ينبغي لها تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل وآية لهم أنا حملنا ذريتهم في الفلك المشحون وخلقنا لهم من مثله ما يعملون. وإن نشأ نغرقهم فلا صريخ لهم ولا هم ينقذون إلا رحمة منا ومتاعا
哎呀，哎呀，对吧？哎呀，说，干什么？我刚买手里，那这是明天，number one。This one all I ask。I wait for you inshallah。Inshallah。I give you kunafa for free if you come back。Oh。Inshallah, inshallah, inshallah。Assalamualaikum, bhai. Assalamualaikum. Insyaallah, insyaallah kami. Saya, I go work, work first, then I come back, huh? Insyaallah. Insyaallah, it's meant insyaallah, then we will come. Insyaallah, insyaallah. I like your hair, abang. Yeah. Very nice. Boleh kita boleh? Hah? Boleh, boleh. Boleh, boleh, boleh. Boleh. Boleh, bang, insyaallah. Boleh semua orang Melayu. Ini dekat dengan dia dapat minum dulu je. Pagi Haji. Mereka tu pun tutup arah eh. Try, yeah? Hummus, kebabs. This one, the meat's great. Good hummus. Kebab, eh? Yes. Nak try tau? Yeah. Abis look graphic. Kejap lagi datang balik, eh? Boleh, boleh. Okay, ya. Saya memang bau lah. Sedap. Sedap. Tak ada orang tu. Nak pergi? Yeah. Sekejap, saya jalan jap. Saya nak tengok jap. Boleh. Si mandi pun kita ada juga. Terima kasih tau. Tapi kan saya kenyang lagi. Kita mau makan nasi tadi pun tunggu ni. Memang nak makan nasi tapi bukan sekarang, nak tunggu lagi sejam ke. Kat pergi sebegi ni. Boleh kan? Okey. Boleh. Kalau kita makan ini kan ni. Apa nak tanya? Ada sini je ada market dekat sini lagi tak? Ya ada. Oh, ini dia. Oh, ini kata tempat nak orang kita di sini lah. Tak boleh makan agak. Oh, Arab lah. Orang mana ni? Orang KL. Orang mana? KL. Kelantan eh? Tak tahu bini saya orang Kelantan, tahu tu, tahu kecek dia sikit. Kecek okey lah. Kalau apa oil rumah orang kata. Gawai oil rumah orang kata. Balik-balik. Oh, terbalik tu. Ya dah. Okey, baik-baik. Ada malam nanti pagi. Ya, baik-baik. Okey, baik. Yeah.